Lei, mangio, mangio la canna. Kunci. Oke. Oke, buka talu ah. Aku tepi jangan aku lah. Buka talu. Thank you.
nih bang, bang. Tentang dah kok. Kalau ke tengah tuh lihat.
Macet di kanan itu tolong ya, tolong ya, tolong ya. Pasu tu kan? Hati, hati. Kalau tak nak lagi, kita buat nanti rumah. Ha?